Mandi aku ditahan. I'm in the UK, no blicky. Put the knife on me if shit gets sticky. Yeah. Still slide if it's risky. Put a dick on and got leave him busy. Cut to the Facebook 50. One to the neck, get a little bruv hickeys. Run away, do him like Ricky. Run shit down, better run away quickly. Tap in when I'm in your city. I'm the top boy, tell him get up with me. Anywhere, any day, underlay. I'ma have me about a few killers with me. Spin on the block, get dizzy. Spin on my block, then you must be silly. Spin the block till we leave him dripping. Even overseas on Great Street drinking. You know your mess not hot. How you gonna run from a dot, dot, dot? Spin a block at 3 o'clock. I'ma link him until he drop. No op, can't get no love. He's not my kind, he's not my bro. High as a kite, never sober. Back up, back up, when you get broke up. Cutthroat, love it when they write home. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Alun lagi di YouTube channel SR 10K. So, hari ini paling special. Aku buat konten pada waktu malam. Aku dah lama, kalau tengok video-video aku, dah lama aku tak bawa Ford Fiesta aku, guys. So, malam ni aku nak panas enjin Ford Fiesta ni. Kita nak pergi panas enjin. Walaupun hari hujan, becak di depan rumah, tapi aku nak panaskan juga enjin kereta ni sebab aku dah lama tak bawa. Okay, so sebelum mula jangan lupa like, comment, subscribe. Okay, santai-santai. Kita kalau lalu rumah jiran-jiran kita, bawa kereta Ford ni malam ni kena lah bawa slow-slow sikit. Kan. Okay, first time video malam aku. Aku harap korang boleh support aku, guys. Alright, sekarang aku berada di jalan dekat dengan rumah aku. Biasa aku memandu, kan. So, tak tahu nak cakap apa dengan korang. Kereta Ford ni, aku memang ada plan nak tukar dia punya exhaust system. Kita nak senyapkan sikit sebab dah berumur, kan. Walaupun exhaust Ford aku ni tak adalah kuat mana, tapi aku dah macam malas. Aku nak, kalau boleh nak slowkan lagi. Tengah panas-panaskan enjin. Kita tengok temperature kita pun dah naik sikit, kan. Malam-malam aku malam, guys. Malam aku biasa duduk rumah, tak pergi ke mana. Malam biasanya aku memang tak pergi mana, jadi anak dara, Mat. Tapi malam ni aku keluar kejap, kan. Aku nak panaskan enjin Ford aku ni sebab aku dah berapa hari aku tak panaskan enjin. So nanti kalau bateri kong susah. Tapi kalau bateri kong, jangan takut sebab kita ada bateri ku, Man. Mantap. Kat sini kau tengok aku ada player Android yang aku dah tukar. Lepas tu kita ada OBD meter yang tadi aku tunjuk kau. Kereta ni kita dah buat apa, modify. Kalau performance enjin aku dah buat stage 2. Lain semua tak ada lagi exhaust system, full system, dan lain semua lebih pada accessory part body kit luar. Kita tengok ada fender flare, macam tu lah, guys. Wow, Melaka ni memang terkenal dengan banyak traffic light, guys. Tapi aku tak masuk ke bandar malam ni sebab aku jalan area-area rumah aku. Sebab kita just pandang enjin je, tak pergi ke mana, kan. Cuma aku buat vlog ni special untuk korang malam. Tak pernah aku buat vlog malam. Biasa siang kita review kereta. Kita hari ni special lah. Special untuk korang, guys. Nak sharing dengan korang Ford Fiesta 1.0 ni. Yang kelebihan dia, yang aku suka adalah dia punya gearbox dia. Gearbox dia twin clutch. Dia punya masuk gear dia ada berdegap sikit lah. Macam Volkswagen sikit lah. Kan? Kita tengok, eh. Kereta masuk tempang, kan. Dah bunyi dia, guys. Tak dapat lagi nak tunjuk korang bunyi. Okey, tak apa, sekejap lagi. Alright. Okey, depan ni jalan okey sikit. Kita akan tekan sikit lah. Kita dengar bunyi exhaust dia, kan. Okey. Masuk gear dia sedap, guys. Dia memang best bunyi, kan. Tu yang buat aku suka lagi satu, miak jimat apa benda semua Ford ni. Tu yang menarik sebenarnya. Nampak. Sedap bunyi, kan. Okay, sekarang aku pakai mood S. S ni dia masuk gear, buang gear sendiri, guys. Memang sedap.
So dia boleh juga pakai manual. Ah, manual pun boleh. Dah panaskan enjin kita-kita. Sekarang kita on the way nak balik. Ha, kan? Santai-santai je. Cekat le. So guys, aku tak tahu kelakar. Tadi aku dijumpa satu perempuan tau. Dia tahan aku kat tepi jalan. Dia cakap, eh, saya subscriber awak. Lawa man. Tak sangka ada perempuan rupanya yang minat kita. Kan? Memang berantai lah. Kalau perempuan tu tengok konten ni, awak, saya nak cakap sikit lah, awak memang berantai. Okay? Mantap. Aku cakap kau, Melaka ni memang, memang banyak traffic light. Aduh, susah lah kan. Melaka ni kalau tak ada traffic light memang tak boleh lah. Aku cakap, hey, mantap, mantap, mantap. Okay, kita belanja sikit guys. Kan belanja apa pun nak tunjuk kita punya gear tu, nak share dengan korang kan. Alamak, ada polis lah belakang. Aduh, takkan kena lagi aku. Alamak, polis lah. Alamak, polis lah mat. Mandi, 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 aku kena tahan. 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 Mandi, aku mandi, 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 kena tahan. Mandi, mandi, alah, bil aku. Encik, Aisyah lesen. Aisyah lesen eh? Okay, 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 kejap dia parking eh. Ui, kena tahan mat malam ni mat. Adoi. Hai, berpeluh aku. Madang bawa Ford ni kena tahan. Aku lah, aku, aku rasa Ford ni ada saka lah mat. Mat kejap-kejap pun lift tahan. Kejap-kejap pun lift tahan. Aku rasa mungkin pasal colour kereta aku ni terlalu terang sangat. Sampai polis nampak, wow, amazing. Padahal tadi aku drive biasa je bro. Mungkin kereta aku ni tertarik menarik ke member the bomb. Tapi apa pun abang polis kita sangat sporting. Okay, dan dia orang pun tak kenal aku kan. Kita budi bicara cakap dengan dia orang. Dia tanya pergi mana. Aku cakap pandai-pandai enjin je cik, nak balik kan. Okay lah. Tapi kan, kena tahan polis ni walaupun kau tak buat salah apa kan. Kau macam, wish polis tahan aku lah. Wish polis tahan aku lah. Macam tu kan. Alright, so jangan lupa like, comment, subscribe. Thank you for the watching guys.